Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ni aku bersama dengan Padil. Hai. Hai. Sazwan. Sazwan ke Wan? Gebong, Gebong. Ah, Gebong. Hari ni kita orang dekat Kongkong ni. So hari ni kita orang nak try microjig dekat area Sungai Kongkong. So target kita orang hari ni ikan apa dia? Sisik. Ah, target kita sisik. Sisik. Sisik Gebong eh? Sisik, sisik. Okay, mantap. So nanti kita jumpa dekat spot. Wah, bila air. Mana buat lah? Dia buat lah. Tung. Tung. Ni Ros buat ni sedap. Enjin baru. Nanti kau belah sini, ha? Aku belah sini. Okay. Kau kabut? Bum, main je. Okay. Ambil. Gebong strike, gebong strike, gebong strike. Dah dekat ni, tak lawan. Gebong strike. Main dulu. Pas sikit, give me five. Ya, mantap. Angkat sikit. Lawa. Okay guys, ni dah. Bong. Macam mana bong tadi? Rasa? Rasa terkejut. Okay gang, alhamdulillah hasil trolling hari ni. Walaupun tak size tapi okay lah. Fight juga. Fight juga. So pakai. Ah, ni kau tengok dah bercalau dah. Mantap. Okay guys, strike guys. Tuh tengok ni, tengok ni. Yang pakai tu. Tengok tu sini. Kau dah tak tahu ikan apa ni. Ada geling ni. Makje. Manja ke? Cakap. Cakap. Hmm? Cakap. Alah, bara. Ha? Bara beri. Bara beri. Bara beri. Bukan tu kan. Tantin. Apsan. Ha? Kacang. Ya, kacang. Dia makan ujung je. Aduh. Oh, tahu aku pakai panjang saya tadi. Lalu. Main dulu. Cak bong. Sini bong. Okey. Gebong straight lagi kacang. Ya, dah hilang. Ha? Habis. Terus lepas. Ha? Lepas. Tak apa. Okay, gang, kita dah sampai spot. Tadi habis trolling, second trolling tak ada gigit. Balik kita try. So, main microjig. Jig microjig. Eh, ikan apa? Ikan duri. Apa? Kasar tu duri dia. Kuat Arus. Tak kuat. Kau pakai apa ni? 7. Thank you.
Kau orang duri. Ya, duri kuat tu ketuk. Aku baru lah. Dia kata Eli ke? Jom, play om. Kepala nak kerja ni. Belum di. Dalam, saya dah makan. Tak apa. Kepala nak pergi. Bok lah. Tak lah. Ais lah. Ais terus lah. Ais terus lah. Ikan tu. Nak ajak lah. Ada pudar ni. Buat ais ni. Belum pergi. Boleh kita pergi. Tersedar dan laporan nanti kan. Dia lagi. Tapi dia boleh keluar tadi. Buat saya tolak. Buat. Jam kau ni? Tak, jungle. Ha? Jungle. Tak off ke? Tak off punya. Oh, off punya. Ha. Masih save bateri ni. Dia banyak lagi man. Rolling lagi. Sayang weh tu, momen tu. Kau ada bawa bank? Ha? Kau ada bawa bank? Tak. Aku tak penuh. Ada? Bateri handphone aku penuh. Oh. Bateri handphone aku penuh. Memang lah, tak pakai handphone ni. Mana bunga? Mana bunga? Kosong dia. Minit, jom dulu minit. Kosong eh. Jom, tiang. Kau tengok, cakap kosong. Tembi. Tembi. Okay, ada, ada, ada. Okay, geng. Okay, tau. Okay, set. Jom off camera. Boleh tak? Jom. Ha, bunga, bunga, bunga. So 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 je lo. Ngo ngo. Ya, ada tali. Ha eh, boleh jam sikit. Baru cakap. Stop. Alhamdulillah. Ah. Subscribe. Dia off camera. Dah, biar off camera. Okey, stop. Okey, geng. Tengah. Alhamdulillah. On jig. Yuh. Masuk sini dulu ni sama kita. Nah, bong. Tak. Tok sini, cepat. Bong cakap sepedas. Minta bunga bagi bunga. Betul lah, betul lah, betul lah. Bunga tu. Pada strike, pada strike talang. Tahu ni. Banyak talang lah. Tak payah kecil lah. Macam mana besok dulu? Angkat je. Macam tak macam lah. Kira. Tolong boleh layan ni. Gambar ni. Untungkan kau tak nak bergambar dengan ikan lah. Dia kalau on jig okey je. Okey, okey, macam kau. Ha. Eh, kamu ada? Macam dia. Macam nak sikit dah. Oi. Kau ni tadi ikut talang ah. Hmm. Hmm tu? Tolong. Mana? Hmm. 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 Kau buat apa? Talang oi. Masuk dalam ni. Talang gatal ni.
Buang, cek bang. Ni buka. Okay guys, strike guys. Strike. Yep. Okay. Jig 3 gram eh. Buka je bang, tunggu. Ha? Tunggu tengah buka. Jom. Okay. Oh, kacang makan. Tu apa dah? 4 5. Tarik karen lah pergi sini. Tarik karen pergi sini. Bocor ikan semua. Tensel sel. Kalau lik. Off cable pula. Sekejap. Okay lah. Tau lah. Gulung lah. Okay guys. Kalau nak. Sampai ya. Strike. On ni? On. Tak on dulu? On. Ribik. Aduh. Yang kerja aku. Kau tak ada air? Biar aku masuk kan. Okey. Ada. Ya. Okey, mantap. Okey, ribik guys. Mantap. Ribik kongkong. Kongkong dia ada lot. Ada bawah tu. Okey, ribik. Kongkong eh. Kau boleh balik mana ni? Jauh eh? Tu lah kat tong. Kat mana? Tu. Bom, dia aku nak bela. Dia berkawan dengan ni. Berkawan dengan ni? Enggak. Batu-batu tak nak sel. Sekejap. Dah rasa mulut dia. Mana ni bunga? Okey. Malam tau eh. Dia ketuk lagi.
Ada. Kedua dah. Ha? Kau tengok ikan malam dah keluar. Gerut, tebal, lagi merah. Bawah dulu. Itulah makan. Tengok, track malam-malam. Apa ni? Ikan hitori tu. Yang dia dapat kat bakar. Kapal. Macam nak bulan tu. Kita tengok guys, malam-malam. Onjik. Mantap. Hmm? Bawah, bawah. Eh, ni dia tak cas lebih ke? Balik lambat? Tak. Ha? Tak. Tak kisah, tak kisah lah. Okay, dia ikut minyak. Mana dia efektif lah malam eh? Vibration. Ya, try buat kat rakit lah. Night jigging. Okey, kasar. Oh, kasar. Kasar, kasar. Kasar, kasar, kasar. Okey guys, strike guys, kasar guys. Sauk, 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 sauk. Sauk jadi lauk. Tak nampak siapa. Sauk jadi lauk. Kasar, kasar, kasar. Kasar, kasar. Dek, lampu dek, lampu, lampu. Lampu ni. Kali aku ni. Okey guys. Tak nampak siapa aku. Naik jigging. Sini ni. Ya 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 ya. Okey, kau tadah ya. Aku masukkan eh. Eh, tali apa ni? Tali aku. Alamak. Aku nak gulung. Jangan jangan jangan. Putus dik. Ah. Okey, pasal lu. Tak apa. Bawa ni. Apa ni? Dik, suruh dik. Tak nampak siapa tu. Eh, dek, dek, dek. Oh, kasar, kasar. Kasar duk. Bawa sikit, bawa sikit. Bawa, bawa, bawa. Kasar, kasar. Apa ikan apa ni? Ebit ke apa ni? Nampak, nampak. Sikit. Kau bawa kat aku ni? Ya, biar lemah tu. Biar lemah.
Alamak. Alamak. Ebek. Ebek. Ebek malam hari. Makan kuat siap. Bom. Sana sikit. Eh, rumah. Kasar. Kasar bunga. Bunga kasar. Ikan malam dah keluar. Masuk situ. Eh, jap bom. Okey. Yok. Okey. Sok. Alhamdulillah. Bom. Ye wei. Bunga ke? Eh? Aduh. Bunga guys. Onjik. Bunga guys. Besar sah. Bunga guys. Oh, padu lah. Tepi sikit ni. Oh, padu duk. Alhamdulillah. Aduh, efektif eh malam. Jik. Bilis eh guys, bilis. Bilis eh? Bilis lah. Mantap lah. Syok. Uish. Yeah. Cikgu apa? Tak ada lah. Okay dah. Okay. Sama cik ni. Bom, buka. Ni yang dia colour sliver tau, colour gold tau. Cepat. Ebit nak mampu tu? Ebit nak mati, ambil je. Kalau apa? Ish, dah kejung lah. Hmm? Kalau apa? Tak, dia punya colour lain macam tau. Bukan colour bunga yang kita dapat tau. Dia dah colour gold lah. Kau balik mana tengah ni? Hmm? Tengah. Aku balik mana? Makan tepi ni je, tepi sangkar je. Menyuk eh? Haa, menyuk eh. Steam tu. Kena saya macam tu. Sialah ni kerja gila saya jig malam. Wah. Aduh. Kasar dah ketuk. Aku nak follow. Okay guys, start balik je. Apa ni? Alamak! Abu! Saya aku balik. Lepas? Okay. Bukan dia. Saya aku balik ke. Dia apa kau pakai? Bilis. Kau pakai bilis ni? Ada bilis ni? Ha? Dari tadi banyak duk ketuk. Kau jejak lah ni? Jejak? Emang aku buang setanah je? Tapi menganyuk lah. Kau bawa ke sini? Tarik sini. Ha? Tak nampak masalah tali aku. Apa? Rasa je? Ah, okey. Kau dah rasa. Kasar. Dia tolong dia. Dek. So, kasar. Oh. Kasar duk ni. Tak boleh. Bunga lagi. Alhamdulillah. Duri. Suspend. Aku malam tak nampak eh. Aku malam tak nampak. Ah, aku main sawuk eh. Sorry guys, aku main bedal ni. Ikan duri pun duri lah sawuk eh. Eh, play. Jibilis. Ya. Okey. Okey. Ah, aku tak ibut dah. Dah. Uy, kena suspend. Duri guys. Naik jigging ah, kita buat naik jigging eh. Naik jigging bilis. Okay, assalamualaikum guys. So, dah malam lah. Jadi aku ingat sampai petang. Jadi gasak. So,
kita orang sambung sampai malam pukul 8 pakai micro jig eh. So alhamdulillah lah hasil hari ni. So target kita berjaya eh. Berjaya. So hasil trolling dengan micro jig. So korang tengoklah. Hidup lagi. Mana dia? Hidup ni. Dia lagi eh? Hidup. Ha, kita ada ni lah. Ikan talang, jenah, bunga. Main sisik-sisik. Ha, sisik eh. Alhamdulillah. Okay, bag, duri, semua. So tak ada umpan apa-apa, kita pakai micro jig dengan trolling tu je. Okay guys, so itu sahaja cerita kita hari ni. So terima kasih yang menonton. Okay, bye. Okay, mana tak nampak? Game, game. Ni lah, sifu. Ebek. Rakit Tony. Okay guys, tekong. Ni tekong kita ni, tekong baru. Padil. Okay guys, so terima kasih. Jangan lupa subscribe, dan like, share, komen. So kalau korang ni aku nak bagi tahu, kalau korang nak buat aircon, so korang boleh contact ni Abang Wan. Okay, nanti contact dia aku letakkan dekat description. Terima kasih. Assalamualaikum.